Cantik gila. Kau tengok. Okay guys, aku dekat kedai nombor plate sekarang ni. Ini adalah nombor plate lama Gia Corolla aku. So, kalau nampak, aku dah gunakan grill baru tau. Aku dah tukar. Ini aku beli dekat Toyota Malaysia. Harga dia pun lebih kurang dalam RM100 juga. Grill ni saja. Kita dah pasang grill baru. So nombor plate ni tak pasang lagi. Tapi memandangkan kita dah pasang grill baru, aku decided untuk pasang nombor plate baru yang beza sikit position dia. So kalau sebelum ni kat tengah kan, dia macam ni. Tapi sekarang ni aku decided untuk letak dekat bahagian tepi. Bahagian sini. So dia akan petak kat sini lah. Nampak lebih cantik. Korang tunggu nanti bila dah pasang macam mana. Dan tunggu nanti bila dah siap body kit apa semua, memang dia nampak cantik. Ini inspiration aku ambil daripada user Gia Corolla dekat US. Aku tengok dia buat setup cantik gila. Dekat nombor plate kanan tu, lepas tu dengan body kit dia, rim dia kan. Okay, nanti kan. Oh, cantik gila. Kau tengok, dia just nice. Dia tak kecil sangat, dia tak besar sangat. Hopefully tak cabut dah sebab dia letak double tape banyak tadi. Okay, let's go, kita balik.